Assalamualaikum and good evening. Today we're going to talk about the importance of English in high school. English plays a critical role in high school for several key reasons. Number one, global communication. English is most widely spoken language in the world and serves as a common medium for international communication. Proficiency in English enables students to interact with people from different countries, fostering global connection. Second, access to knowledge. Significant portion of education resource, including textbooks, research papers, and online content, is available in English. Mastery of a language allows students to access a wealth of information and stay updated with the latest development in various fields. Okay, cut. Third, higher education and career opportunities. Many universities and colleges use English as their primary language of instruction. Furthermore, numerous companies require employees to be proficient in English. Do strong English skills enhance student prospect for higher education and competitive career. Fourth, critical thinking and creativity. Learning English involves activities such as reading, writing, discussion, and analysis, which cultivate critical thinking and creativity. These skills are essential for academic success and problem solving in everyday life. Okay. Five, personal and social development. English proficiency boosts students' confidence in communication with a diverse range of people. It also aids in cultural understanding and personal growth by exposing them to different perspectives and ideas through literature and media. 6. Technology and media. Much of the world's digital content, including software, apps, films, and television shows, is in English. Understanding the language enables students to engage with and benefit from this technology and cultural resource fully. In summary, English is indispensable in high school as it equips students with essential communication skills, open up vast education and professional opportunities, enhance critical thinking, and support personal development in a global connected world. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abi Irsyad bin Muhammad Zaki, ingin membahaskan kepentingan bahasa Inggeris dalam masyarakat. Bahasa Inggeris mempunyai kepentingan yang besar dalam masyarakat moden atas beberapa sebab utama. Yang pertama, komunikasi global. Bahasa Inggeris berfungsi sebagai lingua franca global yang membolehkan orang dari latar belakang bahasa yang berbeza berkomunikasi dengan berkesan. Ini memudahkan perdagangan antarabangsa, diplomasi dan pertukaran budaya. Yang kedua, peluang ekonomi. Kemahiran dalam bahasa Inggeris sering meningkatkan prospek pekerjaan dan kemajuan kerjaya. Banyak syarikat multinasional menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa kerja mereka dan industri seperti teknologi, kewangan dan pelancongan sangat menghargai kecekapan dalam bahasa Inggeris. Yang ketiga, akses kepada maklumat. Sebilangan besar penyelidik saintifik, penerbitan akademik dan kandungan digital dihasilkan dalam bahasa Inggeris. Pengetahuan bahasa Inggeris memberikan akses kepada repositori maklumat dan sumber yang luas yang penting untuk pendidikan dan perkembangan profesional. Yang keempat, pendidikan. Bahasa Inggeris adalah bahasa pengajaran utama di banyak universiti dan institusi terkemuka di seluruh dunia. Mempelajari bahasa Inggeris membuka pintu kepada peluang pendidikan dan biasiswa. Yang kelima, pengaruh budaya. Bahasa Inggeris adalah bahasa dominan dalam budaya popular, termasuk filem, muzik dan internet.
memahami bahasa Inggeris membolehkan individu terlibat dengan dan menyumbang kepada tren budaya global dan perbincangan. Yang keenam, pelancongan dan perjalanan. Bahasa Inggeris sering digunakan di destinasi pelancongan dan sebagai bahasa komunikasi antara pelancong dan penduduk tempatan. Ini menjadikan perjalanan lebih mudah dan lebih menyeronokkan bagi mereka yang bercakap bahasa Inggeris. Secara keseluruhannya, bahasa Inggeris berfungsi sebagai jambatan yang menghubungkan budaya dan ekonomi yang pelbagai, meningkatkan pertumbuhan peribadi dan profesional serta memupuk pemahaman dan kerjasama global. Assalamualaikum.